tak bayar, lagi mencuri lah dia. Ya, nyor orang curinya je, doyan orang curinya. Lagi apa ada sini, remutan orang curinya. Ya. Kesalahan maki hamun orang ini dan menuduh orang itu, memakan harta orang ini, menumpah darah orang itu. Sampai menumpah darah pun ada. Dan juga memukul orang, maka akan diambil dari amal kebajikannya serta diberi kepada orang ini dan orang itu. Kemudian kiranya habis amal kebajikannya sebelum habis dibayar kesalahan yang ditanggungnya itu, akan diambil pula dari kesalahan-kesalahan orang yang diinayahkannya itu. Ya. Serta ditimpakan ke atasnya, kemudian ia dihumbankan ke dalam neraka. Itu orang muflis namanya. Dia datang banyak benar pahalanya, pahala semayang. Tuan-tuan, kalau bulan Ramadan dia semayang, satu sujud aja 1,700 pahalanya. Bulan Ramadan tu, kalau dia semayang, satu sujud 1,700 pahalanya. Kalau main subuh berapa pahala? Tak tahu ngira. Berapa pahalanya? 1,700 kali 7. Banyak benar sujudnya. Main subuh berapa? Kali 2. Kali 2 tak betul tu. Ya Allah, dia main subuh 2 kali sujud je ke? 4 kali lah ya. 1,700 kali 4 berapa? Mana ke dia cikgu pension mana ke? Berapa? Berapa? 6,800 pahala. Itu sujud aja. Ya. Kalau tarawih berapa pahala? Berapa kali sujud? 40 kali sujud. Nampak? Kalau 20 rakaat lah. Sikit banyak ke pahalanya? Begitu juga puasa. Puasa ni Allah tidur pun dapat pahala. Ya. Begitu juga zakat. Pahala sesaja. Banyak benar pahalanya. Jadi maknanya dia pergi kembali kepada Allah dalam keadaan kaya. Kaya katanya banyak benar pahalanya. Tapi rupanya di akhirat ramai orang menuntut pahalanya. Dia ngumpat orang yang diumpat tu ambil sikit pahalanya. Orang yang dia nanya tu ambil sikit pahalanya. Orang ni ambil, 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 orang ni ambil. Sudahnya tak cukup pahala nak bayar kepada orang tu. Ya, udah ada lagi nak nuntut. Pahala dah habis. Jangan buat. Dosa orang tu pula diambil. Tanggungkan dosa orang tu. Orang tu dah jadi tak berdosa. Dulu dia berzina dah tak berdosa. Dulu dia ngambil nombor ekor dah tak berdosa. Dulu pakai seluar pendek tak berdosa. Dulu dia nyemur kain apa? Ketang dada tak berdosa. Nampak? Kerana dah diambil oleh orang yang ada hak terhadap dia. Tengok tak cukup lagi. Sudahnya apa? Dia tak cukup lagi nak bayar. Muflis jadinya. Tak ada apa lagi nak bayar. Sudahnya dihukum dia tu. Dimasukkan ke dalam neraka. Itulah dia orang yang muflis kata Nabi iaitu dia apa? Maki hamun orang dan orang ini dan menuduh orang itu, memakan harta orang ini, menumpah darah orang itu dan juga memukul orang, maka akan diambil dari amal kebajikannya serta diberi kepada orang ini dan orang itu. Ramai tu banyak ya. Kemudian kiranya habis amal kebajikannya sebelum habis dibayar kesalahan-kesalahan yang ditanggungnya, akan diambil pula dari kesalahan-kesalahan orang yang diinayahkannya serta ditimpakan ke atasnya. Kalau tak cukup juga, kemudian ia dihumbankan ke dalam neraka. Itu dia hadis yang ke-108 lagi. Ada lagi banyak lagi hadis tentang ni tak ada banyak, sikit lagi kita habis kalau senang. Hadis yang ke-109 dari Sa'id bin Zaid an Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man akhadha shibran min al-ardi zulman fa innahu yutawwaquhu yawm al-qiyamati min sab'i aradina. Dari Sa'id bin Zaid, bukan Sa'id Al-Khudri ni, Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang mengambil tanah secara zalim, bukan banyak pula, segenggam saja,
sekalipun sejengkal, nampak? Sejengkal je tanah secara zalim. Dia nanam pokok di sebadan, ya, masuk dalam tanah orang sejengkal je lebihnya. Itu sepertinya dia mengampai tanah dengan zalim itu. Tapi dia sedar lah. Kalau tak sedar lain lah, tak ada dalam dosa tak sedar, ya. Ini dia sedar sajalah, tak dia apa sikit aja, kata dia pun tanam. Ya, walaupun ambil sejengkal aja, kata dia, ya. Ya, betul mereka dia. Man akhadha shibran minal ardi zulman fa innahu yatawwaquhu yaumal qiyamati min sab'i aradina. Siapa yang mengambil tanah secara zalim sekalipun sejengkal akan dibelitkan pada hari kiamat dengan tanah yang diperintahkannya mengikut sebanyak itu. Yang diambil secara zalim itulah. Ya, sebanyak itu, banyak-banyak tanahnya akan dilipat, dibelitkannya pada hari kiamat, ya, mengikut sebanyak itu dari 7 petala bumi. Dari 7 petala bumi, artinya yang melipat itu banyaklah, tanahnya banyak. Yang membelit itu ya padahal dia ambil sejengkal aja. Begitulah, ya, akan dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu kalau kita nak nanam pokok, cek benar-benar betul ke tanah kita ke atau pergi tanah orang. Ya, jangan merampas tanah orang. Lagi 110. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu yaqulu nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an tusabbaral bahaim. Artinya dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang menyiksa binatang sampai mati dengan jalan mengikatnya untuk dijadikan sasaran panahnya, rejaman dan sebaliknya. Jadi artinya kita mengenai binatang pun akan dibalas oleh Allah di akhirat. Kalau kita nak manah, jangan apa yang diikat binatang tu, panah dari jauh tu, nak berlatih manah katanya. Ya, bukan berburu tak ada salah. Ini saja diikat binatang tu, kita panah dari jauh. Jadi binatang tu tak boleh nak bergerak, saja panah. Tak boleh hukumnya, ya, berdosa. Itu masuk dalam menginayai binatang. Ya, siapa menyiksa binatang sampai mati dengan jalan mengikatnya untuk dijadikan sasaran panahnya atau rejamannya, dia melatih nak merejam dengan tombak, ya, diikatnya lembu tu, dia pun tombak menuju mati aja, esok siap. Dia akan diseksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, tu ada 2 lagi hadis. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma yaqulu nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an tahrishi bi bainal bahaim. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang perbuatan menggunakan melagakan binatang. Ini ambil ayam, satu ayam ini, satu ayam ini, dia mau belaga ayam, ya, tak boleh. Atau melembu, belaga kobra, belaga apa-apalah. Belaga ikan. Kita selalu belaga ikan dulu masa budak-budak tu ada tak? Tak boleh tu sebenarnya, ya. Masuk 2 ikan tu, dia pun belaga ikan pilat tau. Tahu ke nama apa ikan pilat ni? Masuk dalam botol tu, dia pun belaga situ. Apa pun tak boleh. Ya. Tak boleh melaga-lagakan binatang, tak boleh. Last sekali. An Abi Sa'idin al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ma min 'abdin yazlimu rajulan mazlamatan fid dunya la yaqissuhu min nafsihi illa aqassahu Allah ta'ala minhu yaumal qiyamah. Artinya dari Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada seorang yang melakukan suatu perbuatan aniaya terhadap orang lain di dunia dengan tidak menyerah diri kepada orang itu untuk membalasnya, nescaya Tuhan akan menyerahkannya kepada orang itu supaya membalasnya hari kiamat. Kalau kita nanya orang, kita kena serah diri kepada dia, suruh balas balik. Ya, suruh balas balik. Ya, itu namanya apa? Itu namanya hukum apa? Hukum apa? Satu hudud, betul?
Qisas. Qisas ya, balas. Tikam balas tikam, patah gigi balas patah gigi. Bengkak balas bengkak, itu namanya qisas. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas fil qatla al-hur bil hur wal unsa bil unsa. Ya, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu qisas. Ya, sama ada pada pembunuhan. Qisas tu, ayat ini menceritakan tentang pembunuhan ajalah ya. Yaitu pembunuhan yang merdeka bersama dibalas dengan merdeka. Ya, wanita dibalas dengan wanita, hamba dibalas dengan hamba, macam tu ya. Tapi yang lain pun ada juga hukum qisas. Patah gigi balas balik patah gigi. Itu dia balas balik. Jadi kalau ada, kena balas balik. Ataupun kita minta maaf dengan dia, menyerah diri pada orang yang kita aniaya itu, kita minta maaf. Kalau dia maafkan, habislah. Tak adalah lagi dosa. Jadi sebab itu jangan kita aniaya orang lain. Kalau aniaya lain, kita serah diri kepada dia. Nescaya kalau tidak, nanti Tuhan akan menyerahkannya kepada orang itu supaya membalasnya pada hari kiamat. Di hari kiamat esok akan dibalas oleh orang yang kita aniaya. Kalau kita tumbuk dia sampai patah gigi, esok dibalas je dan numbuk kita patah gigi juga. Kalau kita pukul dia sampai berdarah, esok pun dia pukul juga kita sampai berdarah. Itu namanya qisas ya. Itu hadis riwayat daripada Baihaqi. Yang akan datang kita akan baca yang ke-86 dalam fasal yang ketiga, iaitu hadis Abu Dzar ada hubungan dengan perkara yang dimaksudkan di sini. Itu lain ya, cerita lain yang akan datang kita baca insya-Allah ya. Baik, udah tu. Dah banyak penuh hadis saya baca malam ni. Ada masalah? Tak ada masalah.